Aline. Wan Liana. Wan Zaina. Abu Bakar. Wan Zaina. Dari Zulaika. Ada. Zulaika. Zulaika. Nama awak, nama. Naima. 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 Ni Ariana. Nama Diana. Pizza. Wana. Zat. Aizat. Saya Megat Mama Aizat. Saya Megat Mama Adi. Okey. Zagan tu. Saya Atika binti Kak Mani. Ni mak nak tengok ya, mak kat kedah nak. Wan Syazwani. Wan Syazwani. Nama siapa? Megat Mama Razi. Ya, Megat Mama Razi. Anak Megat Razi. Nama? Amira. Ashraf. Siapa nak masuk? Nama? Nama? Nurisa binti Hashim. Nama? Ni maklum untuk kawan tu cucu.